Match the numbers. Yay! 1. O, N, E. 1. 2. T, W, O. 2. 3. T, H, R, E, E. 3. Yay! 4. F, O, U, R. 4. 5. F, I, V, E. 5. 6. S, I, X. 6. Yay! 7. S, E, B, E, N. 7. 8. E, I, G, H, T. 8. 9. N, I, N, E. 9. 10. T, E, N. 10.